este, tú vas a amar como van, entre las aquí. Estaba ahí. No había hablo, no, aquí no eran. Espérate, llega bien, no, aquí no tiene que dar otras sillas, ya no eran bien. Jara, bitter dia jara. Eh, bitter kalau buat. Buat kau dekat. Kalau pula mohon lah nak. Eh. Paling gua bitter nak, apa nak kan? Apa nak hodar dah nak nak. Nah, jadi dah je, dah kau. Ekor kilo mandu pun ada. Kalau dia cerai. Kalau dia bitter kalau dah. Kolo kolo kita mengarang dia bitter kisah. Tati, bukan pukul mana? Kalau kan naya, terus. Oh. Memu arungnya bot pun kena naik. Ayuh. Ini ni apa ni? Orang muka tu jangan. Orang ni macam apa? Kalau pun lagi, macam macam. Itu lagi kau tu jangan. Bang ini saya ini ada ni. Kuliah piti. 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 Ku